Banyak Dua-dua 221. Dua, Ada betul ni ni. Lah. Adalah dua orang budak yang merayu pada Nabi untuk menyertai perang Badar. Nabi berat nak bagi lepas tapi dah didesak desak juga Nabi lepas. Maka mereka inilah yang menebas kedua kaki Sai uh, Saidina pula. Telah uh, Sayyidina Sayyidina say, say, Mu'awis dan mu Mu'az ni Menebas kaki Abu Jahal ya namanya Amru uh, Amru bin Hisham gelarannya Abu Hakam ya itu bapa orang yang bijaksana tapi secendikawan-cendikawan dia kebenaran bertebang di depan mata tak nak percaya sebab itu dipanggil Abu Jahal dia bodoh awak ni orang cendikawan cindika. cendikiawan di kalangan orang Arab yang bangsawan Dah jelas Nabi itu benar, masih juga tak nak beriman. Daripada gelaran Abu Hakam, bapa orang yang cendia kawan, yang sangat bijak nak sana, dia dipanggil Abu Abu Jahal. Ya? Jadi, dua orang ni lah yang menebas, bapa berdua banyak, dapat saudara ni Mu'az, yang menebas uh, betis Abu Jahal sehingga tersungkur dan Ibn Mas'ud, nah, yang menebas pula leher Abu Jahal. Dan saya ada mengajian ulum Al-Quran. Sebelum peristiwa ini berlaku, dah sebut dalam Al-Quran, betapa Abu Jahal itu, kepalanya, serupa ayat mana satu. Ya? Uh, kepalanya akan diseret di depan Nabi. Dibawa ke mana-mana. Betulnya, kepala yang oleh Ibn Mas'ud itu, akhirnya dia bawa menghadap Rasulullah SAW. Kepada si Abu Jahal. Bercerita Ataitun nabiya sallallahu alaihi wasallam bikinain minurutabin wa ajri rugh bin fa'atani mil'a kaffihi huliyan aw qalat haban <coughs> aku datang rubaiyat aku tu menunjuk kepada rubaiyat anak pada muawis menemui rasul perempuan eh menemui rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa sepiring kurma kurma ni makna dried dates peringkat dah kering muda dipanggil balah bila dah start masak, masih ada kelak-kelak lagi dipanggil rutab. Bila dah dikeringkan, dry dipanggil kurma. Ya. Tetapi di sini panggil rutab dah. Dia terjemah kur kurma, kurma yang baru masak. Ah ha, betul lah tu. Kurma yang baru masak. Okey ha, Okey. Saya betulkan kurma yang baru masak. Ha, bukan tamar yang dry tu ya. Sebab saya tak baca habis kurma yang baru masak, rutab. Dengan kisah kisah dengan kisah iaitu seperti mentimun kecil berbulu halus lalu fa'atani mil akafihi huliyan atau zahaban baginda membalas dengan beri aku segenggam penuh perhiasan ataupun emas segenggam emas wei tu abaiu segenggam emas berapa abaiu ha huh? <laughs> ha huh? banyak tu segenggam emas Agak kena bapa RM segenggam mas. Sebab beyo ni bahasa seguni dua guni mas. Ya? Ha. banyaklah kira ya. Ha, banyak segenggam mas. Ya. Kenapa begitu tuan-tuan? Rupa-rupanya Nabi SAW itu tidak miskin. Miskin baginda itu memang disebut dalam hadis. Ya. Tapi miskin itu ikhtiari. Pilihan sendiri. Maksud Nabi SAW itu boleh je kaya tetapi menolak untuk jadi kaya. Ya? Kerana pada waktu pagi dihimpunkan segala pemberian orang itu dan ini menjelang malam tak ada berbaki walaupun sekuku pun sebarang harta dan bar dan barang makanan yang dirubah rumah baginda. Nabi terliang liuk, terliang liuk tidur. Saya Datuk Aisyah tanya kenapa resah ya Rasulullah. Ya, Nabi kata mengenangkan sebelah kurma tak sempat lagi sedekah ke orang. Saya tak boleh tidur. Jadi usahalah saya tu nak Aisyah ha, istri, kesayangan baginda untuk sedekah ke kurma tu baru boleh tidur. Ya. Kata Ustaz Hairun Nizam, ni orang kuat ruak jawi, dia kata sebenarnya hakikatnya Nabi itu, biasa kita dengar Nabi miskin. Tiga hari dapur, dapur Nabi tak basak, berasak hakikat Nabi itu kaya. Tetapi Nabi tak boleh tengok harta dan bahan makanan untuk disimpan ke esok, untuk keesokan harinya Kecuali menjelang sebelum tidur Habis dah harta-harta yang diberikan kepada Nabi Dibagi kepada orang yang memer, memerlukan Sebab itu Nabi boleh bagi Ustaz kata, Nabi miskin Allah maini miskina, wa misni miskina, wa fi zumratil masakin Tuhan hidupkan aku dalam keadaan miskin Mati sebagai seorang Nabi yang miskin ya, bangkit esok dengan gerombolan orang-orang miskin tapi Nabi bagi segenggam penuh uh, perhiasan ataupun emas mana habis Nabi bagi ke orang maksudnya di tangan Nabi ni transit saja menjelang malam habis dah bagi ke orang ya. ini berlaku pada satu wali Allah ya. kalau ikutkan beliau ini adalah seorang yang pegang mazhab siapa nama dia? Ha? Yang dia kata lebih halim daripada Imam Malik. Imam kata lebih halim daripada Imam Malik. Hah. Bagi makan, bagi makan. Oh, Ustaz pernah lupa nama dia. Dia kaya pada waktu pagi, miskin pada waktu malam. Tiap-tiap hari. Kalau ikutkan. Sa'ad tak? Sa'ad bin? Sa'ad bin? Ha? Ha? Lupa lah nama dia. Cari-cari Ustaz punya ni. Uh, ha, ha hai nak ustaz. Ha. Uh. Saya kalau pergi Mesir saya akan ziarah ni ya. Di Apa ni deh? Ha, ulama ni bagi orang tiap-tiap hari dah selama seribu tahun lebih tuan-tuan. Ha dia. Seribu tahun lebih, kalau tuan-tuan ziarah makam dia, dia ada mazhab dulu, tapi tak ada anak murid mengusahakan mazhab ni, mazhab dia dah pupus. Ya? Dia mesti. Setara dengan imam mujtahid lain. Sampai sekarang kalau pergi makam dia, hari-hari menyamu orang. Masa hidup menyamu orang, dah mati ziarah makam dia pun, masih menyamu orang lagi. Ya, macam tu cerita dia. Siang, kaya, pagi, kaya, malam dah habis. InsyaAllah nanti kita akan sambung. Minuman Rasulullah SAW selepas raya. Ya, ini kuliah kita yang tak akhir. Saya cerita ni 10 syakban. Kitab nama Kanzun Najah Wasurul Fil La'adiyatil Latish Tashruh Sudur. bulan pula esok ada yang pun di mana entah sanggang muib dia kata dia jemput saya bahagian pendidikan muib di pekan kata ustaz tolong bahas berkenaan dengan Ispu 10 syaban nah, ni adalah poin saya saya nak sebut esok ni apa nama dia ha, Iman Lais bin Sa'ad Iman Lais bin Sa'ad saya akan send dalam grup nanti cerita dia ya, ya, ingatkan saya ha, itu vlog saya masa saya di Mesir Qala la mu'allif rahimahullah qala fi tuhfatil ikhwan. Sebutan kitab Tuhfatul Ikhwan. Ruya Ruya an Atha bin Yasar radhiyallahu ta'ala anhu disebut oleh uh, uh, Atha bin Yasar. Idza kana lailatul nisfi min Sya'ban, bila tiba nisfu Sya'ban Nasakha malakul mauti alaihi salatu wassalam malaikat maut menulis nama kullah setiap mayamutu yang mati yang bakal mati min sya'bana ila sya'ban pada sya'ban ni hingga sya'ban akan datang siapa mati mereka mau dia akan tulis nama lagi waqad nusi khasmuhu min al ahya'i ilal amwati dan sesungguhnya ditulis nama senarai orang yang daripada hidup macam sekarang hidup and then ila al amwat mati wa ma min lailatin ba'da lailatil qadri afdal min lailatin nisfi min sya'bana tidak ada satu malam pun lepas pada al lebih mulia berbanding dengan namanya malam nisfu sya'ban maksud tuan Lailatul Qadar nombor 1, Nisfu Syaban nombor 2. Yang best nombor 2 ni dah tahu bila? Esok. Nombor 1 tak tahu bila. Ada ulama kata nombor 3. Maksudnya malam kelahiran Rasulullah nombor 1, Lailatul Qadar nombor 2, Nisfu Syaban nombor 3. Okey, sebab kalau tak ada Nabi, Lailatul Qadar Nisfu Syaban ni nak ceritanya siapa? Sambil ada Nabi lah kita tahu benda ni. Ada nilai, ya. Thumma i'lam anna amra Allah Ta'ala la yubaddalu wa la yughayyaru ba'da ibrazihi lil malaikati alaihi wassalatu wassalam. Cari ayat ra 2 ayat 39 betul Ya. Kemudian ketahuilah sesungguhnya perintah Allah Ta'ala bila Allah Ta'ala dah umum nama wa mati itu la yubaddalu wa la yughayyaru tak boleh dipindah diubah ba'da ba ibrazihi selepas Tuhan mengumumkan senama wa yang mati lil malaikati alaihi wassalatu wassalam kepada sekalian malaikat alaihi wassalatu wasalam pada malam ni 10 Syaaban. Bi bersalahan kalau qabla ibrazihi sebelum Tuhan umum nama tu. Macam sekarang ni, bulan ni 10 Syaaban lagi. Wa huwa fil lawh. Sedangkan nama itu masih ada di loh dipanggil. Loh itu bukan loh mahfuz. Kalau loh mahfuz dia duduk dah tak boleh ubah dah. Loh tu mana papan. Ya. Nama loh itu adalah lawhul mahwi wal isbat berdasarkan 39, 39 ar-ra'du lahu satu papan al mahdu wal isbat Tuhan boleh padam nama yang dia suka, boleh ubah nama, takdir dan boleh tetapkan takdir nama, nama yang dia suka berdasarkan ar-ra'du ar yamhullahu 39 bismillah yamhullahu ma yasha'u Allah menghapuskan apa jua yang dikehendakinya wa yusbit dan Allah Ta'ala juga boleh menetapkan apa yang dikenal hakinya. Wa'indahu umul kitab. Dan ingatlah pada sisinya ada umul kitab. ni dia. Dipanggil lauhul lawul isbat. Tuhan boleh ubah-ubah. Pokok panggil dia tuan-tuan. Setiap tahun untuk nasib kita ditentukan annually. Sanawi tahunannya pada malam nisfu syaban. Lagi okay, apa dia sebut? Annahu. Ha? Fa'inna Allah Ta'ala yamuhu minhu ma'ya Tuhan boleh pada nama yang suka. Dan Tuhan boleh tetapkan nama yang dia Dia suka. Dan banyak sekali asal dan hadis masuk waktu dah tak? Anahu yaqdillahu ta'ala sebenarnya Allah ta'ala menghukumkan, menetapkan pada malam tilkal lailatul mubarakati malam penuh barakah itu kulla ajalin wa amalin wa rizqin. Setiap ajal, amal dan rezeki. Sebab itulah kita baca Yasin tiga kali. dipanggil panggil Yasin hajat. Kan sekolah STAM, SPM dia buat baca Yasin. Ada orang mati ke tak? Dia panggil Yasin hajat. Supaya berjaya anak-anak kita ni. Wa hikmatun takhsisun halilailah bizalika nasrikh wa targhib Buat tarhib hikmah kenapa ditentukan malam itu begitu untuk setiap tahun adalah untuk targhib iaitu mengairah kita kita amal ibadah dan tarhib nakut kita buat aa, maksiat yang kita baca yasin tiga kali kata tuan mengarang taqra'u awalan qabla zalika doa ba'da salatil maghrib surah yasin salasan tiga kali al ula niat yang pertama bini yang titulil umur tuan niat yasin yang pertama panjang umur dalam keimanan Wasaniatu yang kedua biniati daf'il bala angkat bala ujian yang tak mampu dihadapi. Wasali satu biniati istighna' anin nas terkaya ini tidak berhajat benda manusia yakni murah rezeki. Kalau zikir ni dia macam nak kunci tuan-tuan jadi gigi dia. Kalau tiga tigalah yang ubah-ubah. Dia ada bilangan dia. Tiga nak buat tiga, nak buat lima ke nak buat satu ke tak boleh tiga-tigalah. Dia tak boleh nak buka pintu tu kalau tak cukup gigi kunci anak kunci tu ya buatlah satu niat satu ya yasin supaya eksklusif esok ada buat baca yasin tiga kali alhamdulillah ya buat ya jangan tinggal tangguh kuliah tu buat yasin tiga kali ya sebab kita dah berkuliah sepanjang tahun yasin tiga kali ni satu malam dia dalam 365 hari 365 malam ربنا تقبل منا وافعنا فينا ورحمنا تب علينا بحرمه من انزلت عليه سوره الفاتحه Tutup dengan tasbih kafarah dan surah al-asr. Jumpa lagi selepas raya. Betul? Kita satu kuliah lagi. Tak ada tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan boleh azan. Azan tak? So. Waktu salat tu meluh berapa? Oh, 8.36.